Kagero ini, ah ini yang mukari ini kak. Omukari. Ah, kami bakari macicin kai mui. Ya, ba. Mula hai tu pun tumba. Nggak ada kamu di bakari. Kukui kala. Bano kau macam macam ini, kamu di bakari mu. Iwe, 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 bapa kau macam. Wajo kibong. Umfa, iwe, kibong. Kahala tasha, wai kesh bayu. Okay, okay. Viran, Viran. Kagiru aku kau nama. Hari buka. Ma. Inu, inu mati. Tuhan kasih. Ibu mahu cina yang pasti muda kan. Habis itu buku monenom. Wah. Habis. Ini kan, ini kan gatina fika pada kan. Kara ni kumbat, ti ye ti. Nega vau puba yu. Ule. Nega vau puba, vau puba, vinji mafi. Vau puba. Oo, vau puba. Police. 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 Police